ialah syirik dalam beribadat kepada Allah. Syirik dalam beribadat kepada Allah. Tujuh ibadat kepada selain daripada Allah, kepada kubur, kepada Tok Wali, kepada Panyi, kepada Tok Nujung, kepada Tok Keseh. Semua tu paling ke ibadat selain daripada Allah, atau panggil tawakal selain daripada Allah, atau ibadat selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, menjadikan di antara dia dan di antara Allah sebagai perantaraan. Pensa kelang rawang kau kepada Allah. Nah, dia kata Tuhan tu yang disekelang. Ambil berala, ambil gapo-gapo Tok Wali, Tok Guru mati dah, nak doa gapo minta dia wis sapa Tuhan. Itu syirik kepada Allah Ta'ala, batal kelima syahadah dia. Yang ketiganya, iaitu tak kufur musyrikin. Atau syok di dalam kekufuran mereka. Orang kafir dia semua berala kita tak molek. Orang kafir dia makin arah dia panggil duk. Duk buat benda maksiat, duk buat benda-benda syirik. Kita wasa molek. Wasa setuju perbuatan mereka. Tak mengkufurkan mereka. Itu adalah salah satu membawa pada batal kelima syahadah.